Dan memang cara dia ambil dulu, kita akan baca doa sama-sama untuk makan. Sempena Hari Kanak-Kanak, hari ini SKPTADM belanja murid-murid aiskrim seorang satu. Siapa yang belanja ni, Cikgu Norbi? Satu unit sekolah belanja, unit kaunseling. Cakap apa? Cakap apa? Cakap apa dapat aiskrim? Banyak lagi ni. Banyak bagi kat bos, bagi kat mata pula. Bagi kat tu besar. Makan dengan berhati-hati. Masukkan dalam tong ni. Berhati. Cikgu Leila, macam mana aiskrim okey ke? Nak pergi mana-mana. Berhati. Sedapnya. Duduk, duduk. Okey. Kau ingat zaman kanak-kanak ni makan aiskrim. Tu Aisha. Jauh menung eh. Sedap ya. Tak ajar cikgu makan pun. Ajarlah cikgu makan. Sedap. Sedap tak? Boleh makan dengan lima. Nanti SK tu tumpah. Tiga mula. Kasihlah. Sedap tak kasih? Sedap tak? Sedap sehingga tidak terkata. Ini video lah kasih. Sedap tak? Sedap. Sedap. Bak sikit. Bagus. Tak kedekut dengan cikgu. Boleh tak? Bak sikit boleh tak? Tak boleh. Kasih. Wow, dekat ke cikgu ambil gambar. Penuh tangan aiskrim ni. Makan cepat. Cair tu. Cair. Ha, makan cepat. Macam mana makan aiskrim tu? Tepuk lubang kat bawah. Okey ya. Okey, semua pandang cikgu. Okey, selamat dari kanak-kanak. Okey, selamat hari kanak-kanak. Selamat hari kanak-kanak. Sebutlah selamat hari kanak-kanak.
Okey, sampai dah hari kanak-kanak. Ya, bimbingan dan counseling. Ya, bimbingan dan counseling. Ya, telah menyediakan 1,300 batang ais krim untuk semua warga SKP TRDM. Okey, beri tepukan untuk bimbingan dan counseling. Okey, terima kasih bimbingan counseling. Bagi kamu makan ais krim, bagi cikgu makan ais krim. Semoga program ini kita dapat teruskan di masa akan datang. Okey, terima kasih. Terima kasih kepada pekerja yang mengedarkan aiskrim kepada murid-murid.